Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam amat menitikberatkan umatnya menjaga hubungan sama manusia dan menjaga hak-hak sesama Muslim. Baginda Nabi SAW bersabda, maksudnya hak seorang Muslim ada lima. Yang pertama, menjawab salam. Yang kedua, ziarah pesakit. Yang ketiga, iring jenazah ke kubur. Yang keempat, terima undangan. Dan yang kelima, doakan ketika bersin. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Dan sejak projek bantu pesakit sihat diperkenalkan Yayasan Ikhlas pada tahun 2020, lebih RM600,000 nilai bantuan dan agihan telah pun dilaksanakan. Dan daripada jumlah itu, seramai 135 pesakit berjaya dibantu. Hasil sumbangan anda semua. Dia lahir 27 bulan 10 2020. Sekarang umur dia 2 tahun 3 bulan. Naufal dulu kan dia aktif je. Dia memang aktif. Dia suka main-main, gurau, ikut saya pergi mana kan, ambil abang kakak dia. Lepas pada dia kena sawan tu yang last tu daripada 6 pagi sampai 6 petang. Dia punya anggota badan ni semua dah biru. Dia dah tenat sangat. Nah, doktor pun dah cakap, dia kata anak puan ni mungkin tak ada harapan lah. Dia cakap saya memang sedih lah, menangis sesekut hati kan. Terima kasih lah untuk Yayasan Ikhlas bagi barang-barang keperluan. Kalau ikut nak beli memang dah tak mampu dah rasa. Projek bantu pesakit sihat bukan saja tertumpu di kawasan Lembah Kelang tetapi melangkaui sempadan. Kemana kita selepas ini? Jom ikut saya. Saya sebenarnya hari yang berlaku tu saya balik daripada Pulau Jarak memancing. Tapi yang nak benda tu nak terlaku tu sekejap sangat dekat dengan rumah. Tangan dengan mana sebab dalam beberapa second ni saya terbabas. Saya naik ke jalan tengah kanan, atas ni tu ada lori. Lori tu tak salah apa lah, saya yang langgar. Nak berlaku tu tak berapa second tu. Semoga orang ramai melalui Yayasan Ikhlas, kerusi roda elektrik yang boleh beliau bergerak. Alhamdulillah, difahamkan beliau boleh sampai ke masjid di kampung dengan kerusi elektrik beliau. Dan beliau adalah salah seorang sebenarnya yang menerima sumbangan Yayasan Ikhlas. Ramai lagi untuk kita skim bantuan pesakit pulih, pesakit sihatlah insyaAllah. Saya kini berada di pejabat Yayasan Ikhlas Cawangan Alustar di Kedah ini. Kalau dapat lihat, ini adalah bantuan-bantuan yang akan kami salurkan kepada pakcik yang sedang menunggu. Menjadi tanggungjawab Yayasan Ikhlas untuk membantu mereka memerlukan ini kerana golongan B40 ini sangat-sangat memerlukan bantuan daripada kami. Aku ni sakit. Tak mampu lagi dah. Ha. Aku kena lepaskan dia. Masa tu anak saya 8 tahun. Anak saya, dia macam faham. Masa depan dia akan jadi susah. Bantu pesakit sihat ni kita ada empat. Yang pertama, kita nak ringankan beban. Jadi ringankan beban ni maksud kita nak ringankan beban pesakit yang sangat-sangat memerlukan barang keperluan ni. Yang kedua, kita nak wujudkan sikap positif. Sikap positif ni dari segi penyumbang dan juga penerima. Orang menyumbang tu dia akan rasa lebih positif dengan sumbangan dia dan kita sampaikan kepada penerima sumbangan yang akan buatkan mereka lebih positif. Okay, yang ketiga ialah mewujudkan peluang. Wujudkan peluang kepada semua, peluang kepada penyumbang dan peluang kepada penerima, perintas bangsa, agama dan negara untuk menerima bantuan dan memberi sumbangan. Dan yang keempat ialah apa barang-barang keperluan kita perlukan. Antaranya katil, kerusi roda, tiup khas, pampers, susu dan sebagainya yang mana mereka ni tak mampu untuk membelinya. Orang-orang yang mendermakan harta mereka pada waktu malam dan siang secara sulit atau terbuka pasti akan beroleh pahala di sisi Tuhan mereka dan mereka tidak akan ada rasa bimbang dan berduka cita.
Sekiranya anda peduli dan prihatin, teruskan menyumbang dengan seikhlas hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.